Himar Naura ni. So memang sangat-sangat mudah. InsyaAllah you all pasti rasa macam wow, memang awesome. So Himar ni memang sangat simple tapi dia cantik. Dia nampak fresh. Okay, so untuk tahun 2021 ni, kita buat kelainan sedikit untuk Ashifa. Okay, so ini dia punya bahagian belakang. Okay, bahagian belakang ni you all just tarik, letak sahaja dekat bahagian muka. Dia macam kejap nak tukar. Okay, so letak macam ni. Yang ini adalah kalau anda ikat dekat bawah dagu. Okay, so Syifa akan ikat dia dekat atas niqab supaya anda boleh nampak dengan jelas macam mana rupa dia. Make sure kiri kanan center tau. Yang pertama sekali, make sure kiri kanan center. Okay, just ikat dia dekat bawah dagu. Okay. Yang ini dia punya bahagian awning. Bahagian awning, bila kita pakai, dia akan terus bentuk. Okay, dia terus akan terbentuk dekat bahagian muka. Kenapa? Sebab dia ada piping. Okay, sebab dia ada piping. Next cara ialah, sama sahaja dengan French jilbab. Tarikkan satu lapis, bawa pergi depan. Okay, yang ni tali halus ni, kita akan ikat dia dekat belah dalam. Okay, tali ni ikat dekat belah dalam. Nampak kan? Syifa ni kategori muka kecil. Berat 36 kilo. So dekat bahagian muka ni memang dia nampak loose. Okay, macam mana cara kita nak kemaskan dekat bahagian muka, terutamanya orang yang kurus halus, you all kena tengok betul-betul step ni. Okay, caranya ialah tarik tali dekat bahagian dalam tu, tarik ke atas. Okay, sekarang Syifa tarik tali tu ke atas dan ikat dekat paras sanggul. Okay, cuba anda tengok dekat bahagian dagu. Dah tak ada yang longgar tadi. Terus fit dekat bahagian muka. Terus fit dekat bahagian muka. Okay, so ini adalah look kalau anda bukan nikabis. Kalau anda bukan nikabis, pakai Himar, pakai dengan Himar Naura ni. Untuk nikabis pun senang. Just tarik je bahagian dagu, letak dekat bahagian muka macam ni. So sekarang ni, nampak tali nampak longgar kan? Dekat bahagian nikab nampak longgar kan? You all jangan risau. Masukkan saja tangan dekat bahagian dalam. Yang kita ikat untuk sanggul tadi kan? Kita just kemaskan dia. Tarik dia rapat-rapat. Sampai dekat bahagian muka kita tu, kita tarik juga. Macam tu. So untuk bahagian muka tu, dia nampak kemas lah dekat bahagian muka. Bahagian kepala macam ni. Dan kita akan ikat dia dekat belah dalam. Ikat dia dekat belah dalam. Kemaskan bahagian muka dulu. Anda nak pakai niqab, tak nak pakai niqab pun tak apa, tak ada masalah. Tapi kemaskan bahagian dalam ni dulu. Okay. Warna putih tak ada sayang. Warna putih tak ada. Kita ada 11 colour sahaja. Ada 2 colour sahaja warna pastel. Yang lain semua warna-warna gelap. Yang lain semua warna-warna gelap. So macam ni kan. You all just tarik je. Ikat dekat sini. Yang ni ala-ala kita pakai shawl Messi style. Tapi tak perlu nak letak pin, tak perlu nak letak peniti. Dia akan terus sahaja macam ni. Okay. Yang ni ialah cara kita pakai ikat dekat bahagian luar. Dekat bahagian luar. Yang ni ialah cara macam orang tu dia okay nampak dahi. Okay, kalau orang tu tak suka nampak dahi, macam mana cara nak pakai Himar Naura tak nak bagi nampak dahi, ialah just longgarkan bahagian tali tadi. Untuk next ni ialah anda tarik sikit tali ni. Okay, macam ni. Tutupkan bahagian kening. Terus ikat dekat bahagian belakang. Untuk bahagian dahi ni kan, bagi je dia straight sama macam tu. Okay, so ini adalah versi kalau anda pakai dengan ala-ala pakai dengan niqab.